Jangan lupa subscribe, komen dan share. Nyam nyam nyam. Assalamualaikum. Gomok di siko. Aduh, hari ni kita masak. Tak ada kerja kan kuarantin kan. Okay, hari ni aku nak masak mi ayam. Bahan utama mi. Bawang kisah. Lada cili, cili padi, sawi panjang. Aku bedal sotong apa? Sotong rendam ni, tak ada sotong biasa. Bawang, bedal nak bawang merah ke bawang apa? Bawang macam ni, bawang apa panggil lah? Bawang putih besar, bawang merah besar lah, pasal lah. Bawang putih. Carrot apa tu? Bahasa Melayu. Lobak. Fish cake. Ayam. Okey. Lepas tu lemak jatuh. Masuk dulu. Tepung jagung 1 sudu. Nanti kita letak air bagi nak pekat. Sos tiram 6 pla, garam, gula, Ajinomoto, kicap sikit. Kejap kita panang kan. Okey, aku nak masukkan ni dulu lah. Bagi dia masak sikit. Beruang kita. Thank you.
Ini tepung jagung. Last kali kemas. Banyak bonah lah. Kamu makan mie ni, makan lauk. Tambah sikit dah. Odeh. Okay guys.
Mantul. Rasa dulu sikit. Apa tak cukup? Mak, oh mak. Masuk jap. Anda kasih anu? Belum. Kuang apa? Ya. Dah ngam. Cantik. Ini basuh ke celur? Sama celur je tu. Tepung jagung jangan banyak-banyak, sikit-sikit dulu. Tunggu pokat. Pokat tu cukup basuh. Makan. Lapar. Ah, mari makan. Macam tak cukup je. Apa tak cukup? Anu ni. Apa? Tepung. Tak pokat pun. Sini. Tambah lagi sikit. Dah. Marilah kita. Belum, belum. Banyak lagi. Kain tadi mana? Mantap. Pokap. Dah nak matikan. Pokap. Pokap mantap ini. Mati tak apa? Oh, dah. Okay guys. Sampai pokap-pokap gitu guys. Pokap giko. Ngam. Mantap. Jangan pokap sangat. Siap. Mi celur je. Mi celur je. Celur kejap je. Basuh je. Okay, dah siap. Buat tu. Jangan lupa subscribe, komen dan share. Bye. Assalamualaikum. Eh, tak nak mati pula. Ni mak punya mah? Oh.